Pelbagai jenis dadah bernilai 2.35 juta ringgit dirampas susulan tumpasnya satu sindiket pengedaran dadah di Johor dan ia hasil serbuan ke sebuah rumah di Taman Desa Jaya Johor Bahru dan penahanan seorang lelaki warga tempatan berusia 38 tahun. Ketua Polis Johor Datuk Muhammad Khalil Kadir Muhammad berkata dalam serbuan tersebut berjaya polis menemukan peralatan memproses dadah selain merampas dua kereta, wang tunai, jam tangan, telefon bimbit, rantai leher dan cincin. Premis tersebut dipercayai makmal mini bagi pemrosesan dadah tersebut. Dadah yang dirampas merupakan 88,270 pil ecstasy, 2,400 pil Aramin 5, syabu, ketamin, serbuk dan cecai dadah. Dadah dari negeri di utara tanah air dipercayai diproses di Johor. Suspek direman sehingga 6 Ogos bagi membantu siasatan.